Sedia menanti hidup di
sana kekal abadi kepada Tuhan ya. Panjatkan doa petunjuk jalan pada yang Esa moga di ya. Telah selesai nasyid yang pertama dah. Yang pertama yang bertajuk Alam Ruhani. Maka timbulah nasyid yang kedua yang bertajuk Rindu. Hadirin hadirat yang dikasihi sekalian, pepatah Melayu berkata, rindu kepada bunga, bunga akan layu. Rindu kepada manusia, manusia akan pergi. Tetapi rindu kepada Allah kekal abadi. Maka terimalah untuk anda semua rindu. Terimalah. Ya, sekian. Bila taufiq wal hidayah.